Waalaikum. Hari ini saya nak buat cucur udang yang sangat senang untuk makan minum petang. Jadi jom kita tengok cara buat cucur udang. Ini dia bahan-bahan untuk cucur udang. Tepung gandum, udang, daun kucai dan tauge, sedikit serbu baking soda, sedikit warna kuning, garam secukup rasa, kita dah cairkan tepung gandum. Sekarang kita masukkan daun kucai dan tauge. Panaskan minyak. Kita dah sediakan bencuhan untuk cucur udang. Sekarang kita mula buat cucur udang. Cucur udang dah siap untuk minum petang. Anda pun boleh cuba dekat rumah ya. Okey, kami dah siap buat cucur udang. Jom kita mula makan ya. Betul lah. Udah siapa dia? Ini mak saya buat cucur udang. Dia lembut ya. Sedap Nabil? Ya. Sedap? Ya. Sedap tadi ya? Ya. Ini memang sedap ni. Cucur udang. Anak saya suka makan udang saja, dia orang tak makan cucur. Ini ya, udang. Ini udang. Ya. Sedap ya? Oh, main je. Good.
Ni kami dah siap buat TO untuk minum petang. Kenapa? Dah dari lama tar. Macam ni. Tadi memang. Itu dia. Ada sudah. Okay, ini saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi dalam video. Bye-bye.